Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muizzaddin Wad Daulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri Pengiran Anak Hajah Salihah binti Almarhum Pengiran Pemanca Pengiran Anak Haji Muhammad Alam, pagi tadi berkenan berangkat ke Majlis Sambutan Rasmi sempena keberangkatan negara Baginda berdua ke Republik Singapura. Majlis sambutan rasmi berlangsung di Istana Singapura. Mengiringi keberangkatan baginda berdua ialah Yang Terhormat Mulia Paduka Seri Duli Pengiran Muda Abdul Malik, Yang Amat Mulia Pengiran Anak Isteri Pengiran Rabiatul Adawiyah binti Pengiran Haji Bolkiah, dan Yang Terhormat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Haji Masna, Ambassador at Large di Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri dan Perdagangan. Keberangkatan tiba ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri di perkarangan istana dialu-alukan oleh Tuan Yang Terutama Dr. Tony Tan Keng Yam, Presiden Republik Singapura, dan isteri Puan Tan Keng Yam. Seterusnya ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan Tuan Yang Terutama Presiden Republik Singapura menuju ke pentas khas di mana ke bawah Duli Yang Maha Mulia menerima tabrik hormat diraja. Ini diikuti dengan upacara menaikkan bendera diiringi lagu kebangsaan kedua-dua buah negara. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia seterusnya berkenan berangkat bersama Tuan Yang Terutama Presiden Republik Singapura untuk memeriksa barisan kehormatan diraja yang terdiri daripada polis tentera Angkatan Bersenjata Singapura. Baginda juga berkenan menandatangani buku tetamu. Ke bawah Duli Maha Mulia dan ke bawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri kemudiannya disembah kenalkan kepada para pembesar negara Republik Singapura. Sementara delegasi negara Brunei Darussalam diperkenalkan kepada Presiden Republik Singapura dan isteri. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri seterusnya beredar bersama Tuan Yang Terutama Presiden Republik Singapura dan isteri bagi sesi bergambar ramai. Di West Drawing Room ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berkenan berangkat bersama-sama dengan Tuan Yang Terutama Dr. Tony Tan Keng Yam, Presiden Republik Singapura, mengadakan majlis perjumpaan rasmi. Pada majlis perjumpaan rasmi ini, ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan Presiden Republik Singapura bertukar-tukar pandangan mengenai isu-isu dua hala serantau dan antarabangsa.
Ke bawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Bangkina Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam juga berkenan berangkat ke Majlis Belancaran Matawang Kenang-Kenangan sempena sambutan ulang tahun ke-50 Perjanjian Kesaling Boleh Tukaran Matawang antara Negara Brunei Darussalam dan Republik Singapura. Majlis berlangsung di State Room. Pada majlis ini, ke bawah Duli Maha Mulia diiringi oleh Tuan Yang Terutama Lee Hsien Loong, Perdana Menteri Republik Singapura. Majlis bermula dengan tayangan video mengenai matawang kenang-kenangan antara Brunei Darussalam dan Republik Singapura. Perdana Menteri Republik Singapura dalam sebuah alu-aluan melahirkan rasa gembira di atas kerjasama yang saling terjalin di antara kedua-dua buah negara. We have a strong and special friendship underpinned by close personal ties and frequent high-level exchanges. And the currency interchangeability agreement is a hallmark of our long-standing and unique relationship. Ke bawah Duli Maha Mulia dalam titah antarabangsa menyentuh mengenai sambutan ulang tahun ke-50 perjanjian kesaling boleh tukaran matawang tersebut yang baginda sifatkan sebagai satu lagi tanda pencapaian bagi kedua-dua buah negara. Kejayaan perjanjian tersebut titah baginda telah menyumbang kepada kestabilan makroekonomi dan ianya adalah merupakan suatu penghargaan terhadap hubungan erat di antara negara Brunei Darussalam dan Singapura. It provides us with certainty as it continues to remain relevant in facilitating trade and financial relations between our two nations amidst changes in the global landscape. This achievement requires strong political will and continued unwavering commitment to realize mutual benefits for our peoples. Therefore, it is our duty to nurture the relationship in the years ahead. The close and continuous growth of friendship between Brunei Darussalam and Singapore is well reflected in the theme of flourishing growth incorporated in the 50th anniversary banknote design. While the front of the notes remain unique to each sovereign nation, the shared design on the back reflects our common values as well as key areas of our close cooperation, including education, defense, and tourism. I'm pleased to see that our monetary authorities are exploring deeper collaboration to enhance the synergies between our financial systems. Inshallah, the 50th anniversary of our currency interchangeability agreement will provide further stability and growth while reinforcing confidence in our currencies. And I'm certain that we will celebrate further milestones in the future, insyaAllah. Baginda seterusnya berkenan bersama dengan Perdana Menteri Republik Singapura menyempurnakan Majlis Belancaran Matawang Kenang-Kenangan sempena sambutan ulang tahun ke-50 Perjanjian Kesaling Boleh Tukaran Matawang antara kedua-dua buah negara. His Majesty Sultan Haji Hassanal Bolkiah, Sultan Yang di-Pertuan of Brunei Darussalam. Majlis diakhiri dengan ke bawah Duli Maha Mulia berkenan bertukar-tukar cenderamata kenang-kenangan bersama Perdana Menteri Republik Singapura.
Dalam acara berasingan pada sebelah pagi tadi, ke bawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri Pengiran Anak Hajah Salihah berkenan berangkat menghadiri majlis jamuan teh dan berkenan berangkat melawat Istana Heritage Gallery. Majlis jamuan teh dihoskan oleh Puan Tan Keng Yam, isteri Presiden Republik Singapura. Keberangkatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri di Istana Lounge diiringi oleh isteri Presiden Republik Singapura. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri seterusnya berkenan berangkat mengadakan lawatan ke Istana Heritage Gallery. Keberangkatan tiba ke bawah Duli Yang Maha Mulia dijunjung oleh Puan Tracy T, pengurus kanan galeri berkenaan. Semasa lawatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia berkenan menyaksikan pameran yang memaparkan sejarah penubuhan Istana Singapura. Galeri ini juga mempamerkan cenderamata yang diberikan oleh ketua-ketua negara asing kepada Presiden Republik Singapura. Di akhir lawatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia berkenan menandatangani lembaran kenangan. Di sebelah petang tadi, ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri berkenan berangkat menghadiri majlis perasmian pameran bersama mengenai Brunei Singapore Relation. Mengini keberangkatan Baginda berdua, Yang Teramat Mulia Paduka Seri Duli Pengiran Muda Abdul Malik, Yang Amat Mulia Pengiran Anak Isteri Pengiran Rabiatul Adawiyah binti Pengiran Haji Bolkiah dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Haja Masna Ambassador at Large di Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri dan Perdagangan. Keberangkatan Baginda berdua di Museum Philatelic Singapura dijunjung oleh Tuan Yang Terutama Dr. Muhammad Maliki bin Osman, Menteri Negara Kanan, Kementerian Pertahanan dan Kementerian Ehwal Luar. Puan Yang Terutama Grace Fu Hai Yen, Menteri Kebudayaan, Masyarakat dan Belia, Profesor Chia Jin Seng, Pengerusi Museum Philatelic Singapura. Juga menjunjung keberangkatan Yang Berhormat Pihin Datu Laila Raja, Major General Besara Datu Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Sejurus selepas itu, Baginda berdua bersama Perdana Menteri Republik Singapura dan isteri menyaksikan persembahan tarian tradisional daripada rombongan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan Negara Brunei Darussalam. Majlis diikuti dengan sembah alu-aluan daripada Profesor Chia Jin Seng, Pengerusi Museum Philatelic Singapura. I will then scan the barcode, the stamp that I like. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia seterusnya berkenan bersama Perdana Menteri Republik Singapura menyempurnakan perasmian pameran bersama mengenai Brunei Singapore Relation. Ke bawah Duli Maha Mulia dan ke bawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri berkenan menyaksikan pameran yang terdapat di muzium ini. Penerangan mengenai pameran disembahkan oleh Awang Haji Muhammad Abdul bin Haji Awang Damit, pemangku pengarah kebudayaan dan kesenian, dan Puan Tresnawati Prihadi, pengurus besar Museum Philatelic Singapura. Pameran bersama ini meraikan hubungan persahabatan yang erat antara kedua-dua negara di samping meraikan sambutan jubi emas perjanjian kesaling boleh tukaran mata wang antara Brunei Darussalam dan Republik Singapura. Pameran seumpamanya juga akan diadakan di negara Brunei Darussalam pada bulan November tahun ini. Dengan adanya pameran ini, penduduk dan rakyat di kedua-dua negara diharap akan lebih menghargai kebudayaan, sejarah, hubungan politik dan sosioekonomi di antara kedua-dua buah negara.
Sebelum mengakhiri majlis berkenaan, baginda berdua berkenaan bersama-sama dengan Perdana Menteri Republik Singapura dan isteri bagi sesi bergambar ramai. Terdahulu ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Raja Isteri berkenan berangkat menghadiri majlis santap tengah hari berasingan. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia berkenan menghadiri majlis santap tengah hari dihoskan oleh Perdana Menteri Republik Singapura. Majlis berlangsung di Lewin Terrace. Di Grand Hyatt Hotel ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Raja Isteri berkenan menghadiri majlis santap tengah hari yang dihoskan oleh Puan Ho Ching, isteri Perdana Menteri Republik Singapura. Satu set mata wang polimer bernilai RM50 dikeluarkan hari ini sempena ulang tahun ke-50 perjanjian kesaling boleh tukaran mata wang antara Brunei Darussalam dan Singapura. Laporannya menyusul selepas ini. Sebelum itu, kita ikuti dulu petikan titah ini. Autoriti Monetary Brunei Darussalam AMBD dan Monetary Authority Singapura MAS hari ini mengeluarkan satu set mata wang polimer bernilai RM50. AMBD juga mula menjual 4 dari 5 set numismatic edisi khas. Pengeluaran wang-wang kertas jenis polimer baru ini sempena ulang tahun ke-50 perjanjian kesaling boleh tukaran mata wang antara negara Brunei Darussalam dan Singapura. Kesemua wang kertas polimer mempunyai wang warna dan reka bentuk yang berelemenkan sambutan jubi emas perjanjian tersebut, selain mempunyai teks tambahan 50th Anniversary Currency Interchangeability Agreement di muka hadapan. Perkara tersebut dijelaskan oleh Pengiran Maslina binti Pengiran Haji Mahmud, pemangku pengarah eksekutif Unit Pengurusan Mata Wang AMBD semasa sidang media petang tadi. Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah, Muizzuddin Wad Daulah Ibni Almarhum, Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dan Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong telah berkenan bersama-sama melancarkan mata wang kenang-kenangan bernilai RM50. Di dalam satu majlis yang diadakan bersempena dengan sambutan ulang tahun ke-50 perjanjian kesaling boleh tukaran mata wang di antara negara Brunei Darussalam dan Singapura pada hari ini 12 Syawal 1438 bersamaan dengan 5 Julai 2017 di Istana Singapura. Dengan bertemakan Flourishing Growth, satu set mata wang polimer bernilai RM50 dikeluarkan oleh Authority Monetary Brunei Darussalam AMBD dan Monetary Authority of Singapore MAS. Antara 4 set numismatik edisi khas yang dijual bermula hari ini di Kompleks Kementerian Kewangan Commonwealth Drive merupakan set mata wang kenang-kenangan ulang tahun ke-50 perjanjian kesaling boleh tukaran mata wang 3-in-1 uncut sheet, 8-in-1 uncut sheet dan 40-in-1 uncut sheet. Manakala set numismatik edisi khas jenis Coffee Table Book hanya akan mula dijual pada Jumaat ini. Mata wang kenang-kenangan set numismatik edisi khas tersebut dijual dengan harga bermula RM300 Brunei hingga RM4,500 Brunei. Wang kenang-kenangan juga boleh diperolehi dalam bentuk set folder khas.
Set folder khas tersebut mengandungi sekeping wang kertas kenang-kenangan RM50 Brunei dan $50 Singapura dengan nombor siri yang sama. Jumlah nilai muka kedua keping wang kertas RM50 tersebut melambangkan ulang tahun perjanjian kesalih boleh tukaran mentawang ke-50. Set folder khas ini dapat ditukar di cawangan Bank Baiduri, Bank of China Hong Kong BOCHK, Bank Islam Brunei Darussalam BIBD, Maybank, Bank RHB, Bank Standard Chartered, United Overseas Bank UOB dan Perbadanan Tabung Amanah Islam Brunei Taib mulai Jumaat ini. Ciri-ciri yang terdapat pada mata wang Puan Lima bernilai RM50 ialah mempunyai ciri warna dan reka bentuk berunsurkan elemen sambutan jubli emas perjanjian kesaling boleh tukaran mata wang antara negara Brunei, Darussalam dan Singapura. Antaranya muka hadapan mata wang memaparkan logo ulang tahun ke-50 perjanjian kesaling boleh tukaran mata wang dengan motif bunga yang berkembang penuh dengan menyatukan bunga simpur dan bunga Vanda Miss Joaquim. Ciri keselamatan juga dipaparkan melalui lut sinar yang beralih warna menggambarkan Istana Nurul Iman dan Istana Singapura. Potret ke bawah Dulia Maha Mulia juga tertera di bahagian hadapan mata wang 50 Brunei Darussalam. Manakala mata wang RM50 Singapura pula tertera potret Presiden Pertama Singapura Yusof bin Ishak. Di bahagian belakang pula menggambarkan kerjasama erat antara negara Brunei, Darussalam dan Singapura melalui gambaran anggota tentera Angkatan Bersenjata Diraja Brunei dan Angkatan Bersenjata Singapura bagi bidang pertahanan. Dalam pendidikan pula melalui gambaran sekumpulan pelajar dari kedua-dua negara dan bagi pelancongan menggambarkan tempat mempromosi sektor pelancongan iaitu Taman Negara Ulu Temburong Grand Jewel of Brunei dan Taman Botani Singapura Tapak Warisan Dunia UNESCO. Pelajar Institut Pendidikan Teknikal Brunei IBTE bukan sahaja terhad pada pengajaran di bilik darjah dan pembelajaran melalui pengetahuan teori, malahan mereka didedahkan dengan latihan kemahiran tangan di pusat pembelajaran IBTE dan bengkel di kampus berkenaan serta diberikan penempatan bekerja di tapak-tapak kerja sebenar. Dr. Chin Wei Keh, Ketua Pegawai Eksekutif IBTE dalam ucapan alu-aluannya semasa Minggu Orientasi bagi lebih 1,780 pelajar baharu IBTE bagi pengambilan Julai 2017, menggesa para pelajar untuk menggunakan sepenuhnya masa mereka di IBTE bukan sahaja untuk mengembangkan kemahiran dan kecekapan, bahkan juga majukan diri untuk menjadi insan yang berguna. We also encourage our students to participate in extracurricular activities that can help them build different skill sets, such as communication skills, people skills, leadership skills, and so forth, and most importantly, to develop a positive character and uphold our national MIB philosophy in every one of our students. We believe that by developing all of you holistically in both soft and hard skills, you will be job ready upon graduating from IBTE. Bacaan ikrar diketuai oleh ahli-ahli Majlis Pelajar IBTE. Sementara taklimat yang bertujuan membiasakan para pelajar baharu dengan dua rangkaian sekolah IBTE disampaikan oleh wakil dari beberapa agensi kerajaan termasuk Kementerian Pendidikan, Biro Kawalan Narkotik, Pasukan Polis Diraja Brunei, Biro Mencegah Rasuah dan Kementerian Kesihatan. Yang pentingnya, diorang ini mesti tahu akan organisation structure IBTE, ya, kemudian visi dan misi, dan bertemakan dengan IBTE juga tagline-nya Inspiring Bruneians Towards Excellence. Perkataan inspiring ini dibawa di sini untuk orientasi sebagai membagi motivasi. Dalam membagi motivasi sepanjang ceramah akan dibawa dengan unsur-unsur kewangan. Akan dibawa oleh juga pasal agama supaya penuntut-penuntut baru ini akan membawa akhlak yang baik di masa pelajaran ini. Dan juga sepanjang kursus di IBTE
morning volunteer MIB IRK juga dimasukkan kan, supaya diorang ini beralak yang baik dengan membawa generasi Brunei yang akan datang ini. Lebih 1,780 pelajar menyertai Minggu Orientasi. Bagi tahun ini, IBT menawarkan 832 program sijil kebangsaan pendidikan teknikal NTEC dan 950 program sijil tertinggi kebangsaan pendidikan teknikal HNTEC di seluruh 7 buah kampusnya. Banyak kawan-kawan ko masa ni ada yang berjaya sudah banyak bekerja apa itu ini sama bagian memasaran ini banyak orang berguna di Brunei ini sebenarnya untuk menambah pengetahuan dan kemahiran diri dan juga IBT ini banyak kursus yang banyak menarik lah untuk dipilih. Sebab saya sangat berminat untuk melukis dan saya mendapat inspirasi daripada ibu saya, so saya memilih kursus inilah untuk menjadi untuk for the future. Bersempena dengan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Duli Maha Mulia Perdana Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke-71, Dewan Bahasa dan Pustaka mengadakan promosi peminjaman buku sebanyak 10 buah. Promosi pinjaman buku ini akan diadakan selama 14 hari dalam tempoh dari 1 hingga 31 Julai ini. Promosi peminjaman buku ini juga sebagai menjunjung titah ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam mengenai pentingnya menggalakkan masyarakat celik ilmu pengetahuan khususnya dalam program pembangunan negara. Ia juga memupuk semangat membaca di kalangan kanak-kanak. Buku-buku yang dapat dipinjam adalah buku-buku fiksyen dan bukan fiksyen kecuali buku-buku rujukan. Menurut Dayang Sarinah binti Haji Awang Saleh, penolong pegawai perpustakaan, pengguna yang ingin meminjam buku hendaklah menjadi ahli perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka Brunei dengan mengisi borang ahli di kaunter atau mendaftar secara dalam talian di portal perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka iaitu www.librarybrunei.gov.bn. Selain itu, perpustakaan juga ada mempunyai e-book dengan melayari laman web melalui ProQuest yang sudah kami promosikan yang kami lancarkan pada bulan Mei yang lalu. Supaya para pelanggan bolehlah melayari melalui laman web tersebut dan boleh juga menggunakan melalui handphone di rumah dengan memuat naik BookMine. Melalui promosi tersebut, Perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka berharap akan dapat memupuk semangat membaca, terutama sekali di kalangan kanak-kanak kerana membaca amatlah penting agar dapat meningkatkan pengetahuan anak tersebut. Peminjaman buku diadakan di semua cawang Dewan Bahasa dan Pustaka Brunei. Seramai 552 pelajar di daerah Brunei dan Muara terlibat dalam sesi latihan Majlis Khatam Al-Quran 71 kali khatam sempena sambutan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke-71. Majlis Khatam Al-Quran 71 kali khatam diniatkan sumbangan doa memohon kehadrat ilahi semoga ke bawah Duli Yang Maha Mulia akan terus dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan nikmat lanjut usia dan sihat walafiat serta kekal karam memerintah negara dengan hidayah dan petunjuk Allah. Hadir Dayang Haji Jah binti Haji Mokhtar, pemangku pengarah pengajian Islam Kementerian Hal Ehwal Agama. Para peserta khatam terdiri dari sekolah-sekolah menengah kerajaan dan swasta, Institut Pendidikan Teknikal Brunei IBTE, Institut Pengajian Tinggi, para belia serta kanak-kanak lelaki dan perempuan berumur 12 tahun ke bawah. Mereka yang menyertai khatam juga terdiri dari peserta skim tilawah Al-Quran remaja, skim khatam Al-Quran di bawah umur 10 tahun, pelajar sekolah Arab dan Al-Falah, sekolah-sekolah agama, Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hasanah Bolkiah dan sekolah Yayasan Sultan Haji Hasanah Bolkiah. Derma darah merupakan amalan mulia. Dengan menderma darah akan membantu menyelamat sekurang-kurangnya satu nyawa. Selain itu juga, ia juga membantu melancarkan pergerakan darah penderma.
sekaligus memberi faedah kepada penderma dan penerima. Ke arah itu, pasukan bomba dan penyelamat cawangan operasi G daerah Temburong dengan kerjasama unit simpanan tabung darah mengadakan kutipan derma darah pagi tadi. Penderma darah terdiri daripada warga Jabatan Bomba dan Penyelamat Cawangan G termasuk pegawai kanan dan kaki tangan serta orang awam. Aktiviti menderma darah diadakan sempena ulang tahun Jabatan Bomba dan Penyelamat ke-57. Kempen derma darah ini dihasrat akan dapat diteruskan bagi jangka masa panjang dengan harapan lebih ramai lagi yang tampil untuk menderma darah. Daripada 10 kali. Salah satu daripadanya memang sukalah sebab untuk kesihatan badan dan lebih lagi mengingatkan keluarga dan juga teman-teman yang memerlukan. Sebenarnya memang rasa mau tahu macam mana untuk menderma dan sebelum tadi menderma tadi tanda tahu macam mana keadaan badan, tapi selepas tadi menderma first time itu rasanya senang, hati itu senang dan rasa badan ringan dan the whole week atau rasanya macam selepas apa exercise dan ada kesihatan yang lebih baik lah rasanya. Oh, selalu ikut. 20 lebih kali lah sudah. Untuk menolong orang yang memerlukan lah. Lega rasanya, macam ringan lah. Macam fikiran pun okey juga. Kesihatan. Yang belum pernah itu baiklah mencuba. Anda juga akan ditekutkan lah. Menolong orang-orang yang memerlukan dalam bandar. Oh, kali pertama. Takut juga lah. Tidak boleh sakit. Dia mau sendiri lah mencuba macam mana rasanya lah menerima darah ini. Ini mungkin kali yang ke-23 untuk membantu lah. Membantu yang bagi mereka-mereka yang memerlukan lah. Ya, menerima darah ini tidak sakit. Tidak sakit apa-apa lah. Seperti biasa saja lah. Dan banyak juga kebaikannya untuk penderma lah. Seorang perempuan rakyat tempatan dihadapkan ke Mahkamah Majistret Bandar Seri Begawan atas kesalahan di bawah Akta Kastam. Nur Arifah binti Mat Serudin, 22 tahun, didapati bersalah kerana memiliki 14 kartun rokok pelbagai jenama tanpa kebenaran di dalam sebuah kereta semasa ditahan di Pos Kawalan Kastam, Kuala Lurah. Tertuduh mengaku bersalah dan dijatuhi hukuman denda RM4,500 atau 5 bulan penjara jika gagal membayar denda. Tertuduh diberi tempoh sehingga 29 Mac 2018 untuk menjelaskan denda tersebut. Perkembangan kejohanan futsal klub AFF Jemputan 2017 yang sedang berlangsung di Bangkok, Thailand. Wakil klub negara Brunei Darussalam, Shah United FC meneruskan lagi saingannya petang semalam di Kompleks Bangkok Arena menentang klub futsal Permata Indah dari Indonesia. Dalam perlawanan tersebut, Shah United terpaksa akur tewas 2-6 kepada Permata Indah. Shah United akan meneruskan saingan terakhir mereka dalam kumpulan A petang ini menentang klub futsal tuan rumah Thaipot FC.